Bos, Kia Optima K5 2.0 Auto tahun 2013. Kereta dah cantik. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Ada pedal shift. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.